Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua murid-murid? Salam semua dalam keadaan sehat dan ceria-ceria selalu. InsyaAllah hari ini kita akan sambung pembelajaran Jawi tahun 4. Jadi murid-murid semua boleh bersedia dengan buku teks, alat-alat tulis dan buku inovatif latihan Jawi tahun 4. Sebelum kita mulakan pembelajaran, marilah sama-sama tanda tangan, baca doa, mula belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansyur alayna min khada'in rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yarsil li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Okey, hari ini kita akan sambung pelajaran pertama kedudukan huruf hamzah, unit 4, huruf hamzah sejajar atau setara. Objektif pembelajaran hari ini, di akhir pembelajaran murid dapat mengeja, membaca dan menulis kata yang mengandungi huruf hamzah sejajar atau setara. Okey, huruf hamzah sejajar macam mana? Macam ini, berada di bawah. Kalau yang sebelum ini kita belajar huruf hamzah tiga suku. Huruf hamzah tiga suku dia berada di atas. Kalau huruf hamzah setara atau sejajar ni dia berada di bawah sedikit. Okey. Jadi kita terus tengok buku teks muka surat 18. Kita baca dan faham sama-sama. Okey, unit 4, huruf hamzah sejajar atau setara. Baca dan fahami. 1. Penggunaan huruf hamzah sejajar atau setara. Huruf hamzah di akhir perkataan pada kata serapan atau pinjaman bahasa Arab hendaklah ditulis sejajar atau setara. Contohnya perkataan doa. Doa huruf hamzah sejajar. Berada selepas huruf alif. Kemudian perkataan ambiya. Doa ambiya ikhfa. Ini kata serapan. Kata serapan daripada bahasa Arab. Okey. Eja ambiya. An, alif, nun, an, baya, alif, hamzah. Biya. Am, biya. Kemudian eja ikhfa. Alif, kha, ikh, fa, alif, hamzah, fa. Ikh, fa. Okey. Kemudian kita tengok contoh ayat. Ahmad berwuduk. Tengok eja berwuduk ni. Ahmad berwuduk sebelum membaca Al-Quran setiap hari. Okey, murid-murid perhatikan tulisan yang dibolkan ini mengandungi huruf hamzah sejajar. Huruf hamzah sejajar keadaannya begini. Okey. Kemudian nombor 2. Kita tengok ni gambar siapa ni. Alim ulama mempunyai ilmu yang tinggi dan sentiasa taat perintah Allah. Eja ulama begini. Ain lam mim alif hamzah. Ulama. Okey, kemudian tengok gambar yang terakhir ni. Kita wajib mengambil wuduk sebelum mendirikan solat. Eja wuduk. Waw, do, waw, hamzah, wuduk. Okey, jadi
aktiviti. Boleh-boleh boleh jawab aktiviti ini. Jawikan perkataan berikut. Okey. Jawikan perkataan imlak. Kemudian jawikan perkataan istinja. Kemudian jawikan perkataan juzuk. Kemudian jawikan perkataan isra. Okey, tulis jawikan di sini di buku teks. Kemudian tangkap gambar dan hantar kepada ustaz. Tahukah anda perkataan Al-Quran ditulis dengan hamzah sejajar kerana ini adalah istilah agama? Okey, selesai pembelajaran kita pada hari ini. Jadi semoga murid-murid dapat memahami tentang kedudukan huruf hamzah sejajar. Kemudian murid-murid boleh amalkan sentiasa memanggil rakan dengan panggilan yang disukai. Okey, untuk terakhir, jangan lupa buat latihan dalam buku aktiviti inovatif Jawi tahun 4 muka surat 12 dan 13. Okey, sekian saja daripada ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.